Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Kita mulakan pengajian yang pertama dalam surau atau Musalla Al-Abrar untuk mengadakan setiap hari Jumat tazkirah Jumat dengan pembacaan kitab Al-Hikam lil Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Hari ini adalah hari pertama, maka untuk memulakan majlis pertama kita akan membuka majlis ini dengan pembacaan Ummul Kitab dengan harapan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati majlis kita dan dianugerahkan oleh Allah istiqamah baik dengan menghadiri di tempat ini atau melalui live streaming. InsyaAllah kita hadiahkan pembacaan Al-Fatihah ini kepada muallif penulis buku Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, thumma arwahi jami' al-ulama al-amilin ar-rabbaniyin wa yanfa'na bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim ala hadhihi an-niyyah kullu salah syamal akhir dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, nama sebenarnya adalah atau nama lengkapnya Ahmad ibn Abi Bakar ibn Muhammad ibn Abi Muhammad Abdul Karim Ibn Athaillah ibn Abdurrahman ibn Al-Qasim Al-Judhami nasaban Al-Maliki madhaban Al-Syadhili mashraban Al-Iskandariyu thumma Al-Qahiriyu daran. Berasal daripada Mesir, daripada Iskandaria atau Alexandria, kemudian berhijrah ke Kahirah dan meninggal dunia di Kahirah dan dikebumikan di satu kawasan namanya Qarrafah yang sekarang adalah menjadi tempat yang cukup masyhur dengan para aulia yang dikebumikan di tempat tersebut. Beliau membesar dalam keluarga yang berilmu. Adik-beradiknya adalah dikenali sebagai seorang mufti. Dan beliau sendiri, Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, faqih dalam madhab Al-Imam Al-Maliki. Faqih dalam madhab Al-Imam Al-Maliki. Kemudian dalam perjalanannya beliau mencari ilmu, banyak mendalami ilmu-ilmu yang zahir, yaitu ilmu syariah, dan tidaklah seseorang itu dapat sampai kepada peringkat ilmu al-haqiqah tanpa ilmu asy-syariah. yakni darajat ilmu itu sendiri Islam, iman, kemudian ihsan. Ihsan ada peringkat tertinggi sekali daripada ilmu al-haqiqah untuk seorang boleh sampai ke tempat tersebut. Namun tanpa Islam, tanpa iman, tanpa ilmu syariah, tanpa ilmu aqidah, tak akan sampai seseorang kepada peringkat yang terakhir, ilmu al-haqiqah atau ilmu al-ihsan. Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari pada awal mencari ilmu, mendalami ilmu syariah, berhadapan dengan beberapa situasi yang beliau sendiri menentang terhadap ilmu haqiqah pada awalnya. Beliau seorang yang bertentangan dengan orang-orang ahli tasawuf pada awalnya, yang bertukar beliau akhirnya menjadi seorang imam dalam ilmu tasawuf. Awalnya menentang kepada ilmu tasawuf. Awalnya tak suka kepada ilmu tasawuf dan banyak berdebat, berdialog dengan orang-orang yang mengambil jalan tariqah ilmu at-tasawuf dengan dakwahan bahwasanya orang-orang yang belajar tasawuf ini adalah orang-orang yang tidak memainkan peranan dalam kehidupan bermasyarakat. Orang-orang yang tidak memahami ilmu syariah tetapi langsung memahami ilmu haqiqah. Perbuatannya dilihat bertentangan dengan ilmu syariah. Falhasil, berbagai macam dakwahan oleh beliau terhadap ilmu at-tasawuf atau ilmu at-tariqah sehingga berlaku perdebatan berkali-kali. Sampai kepada satu peringkat beliau ini karena kesungguhannya mencari ilmu, maka beliau ingin memastikan ilmu tasawuf ini adakah ilmu yang bertentangan dengan syariah atau tidak, supaya dia boleh menilai ilmu tasawuf itu
adalah ilmu yang betul atau ilmu yang apa yang selama ini dia yakini ilmu itu tidak ada kaitan dengan ilmu syariah. Maka beliau berusaha untuk berteman dan bersahabat dengan orang yang ahli dalam ilmu at-tasawuf. Permasalahan yang berlaku kekeliruan terhadap sebahagian orang tentang ilmu at-tasawuf, bila orang itu mencari tahu tentang ilmu tasawuf daripada orang yang bukan ahli dalam ilmu tasawuf, sehingga mendapatkan informasi tentang ilmu tasawuf bukan daripada ahlinya, maka kelirulah pemahamannya tentang ilmu at-tasawuf. Oleh sebab yang demikian, kalau kita merujuk kepada Al-Quran, bagaimana orang itu bila tidak tahu sesuatu, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahli dzikir, yakni merujuk kepada orang yang pakar, bukan calang-calang orang untuk bertanya, untuk memastikan apa yang ingin tahu itu solid atau tidak, mesti merujuk kepada ahli dan orang yang pakar dalam bidang tersebut, apapun bidangnya, bukan hanya dalam bidang syariah saja, tapi dalam bidang apapun, maka mesti merujuk kepada orang yang ahli dan yang pakar dalam ilmu tersebut. Maka Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari pada akhirnya datang kepada orang yang dikategorikan imam dalam ilmu tasawuf dan berusaha untuk berteman dan duduk dan mendengar apa yang disampaikan oleh orang yang ahli dalam dan pakar dalam ilmu tasawuf itu. Ternyata beliau mengambil kesimpulan bahawa apa yang selama ini beliau pelajari dalam ilmu syariah itu juga yang menjadi dasar kepada mereka yang ahli dalam ilmu tasawuf dalam penyampaian mereka terhadap anak muridnya, dan tidak terkeluar sedikit pun apa yang menjadi tuntutan pada syariah untuk diajarkan oleh mereka ahli tasawuf kepada anak muridnya. Hanya perbezaannya adalah mereka ahli tasawuf menekankan al-dzauq, rasa di dalam ibadah itu sendiri, dan bukan hanya teori yang difahami oleh akal fikiran tanpa ada penghayatan dalam hati dan jiwa. Kata Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari, beliau sendiri yang menceritakan perjalanan beliau yang awalnya beliau mengingkari tentang ilmu at-tasawuf. Katanya setelah beliau berteman dengan orang yang ahli dan pakar dalam ilmu tasawuf, bertukarlah apa yang selama ini beliau fahami tentang ilmu at-tasawuf. Yakni bertukar apa yang beliau fahami tentang ilmu tasawuf yang dianggap bertentangan dengan ilmu syariah. Ternyata ilmu tasawuf itu jantungnya adalah ilmu syariah, yang tidak berdiri ilmu tasawuf tanpa ilmu syariah. Maka daripada ini bertukarlah persepsi Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari, apa yang difahami sebelum ini tentang ilmu tasawuf. Maka beliau merasa ketika balik ke rumah, katanya thumma ataitu tilka al-laila ila al-manzil, yakni setelah hadir dalam majlis salah seorang syekh dalam ilmu tasawuf, balik rumah dia tak boleh tenang, hatinya macam bergolak macam tu. Falam ajid fiya syai'an yaqbalu al-ijtima' bil ahl ala adati, sampai rumah saya pun mudah tak seperti biasa, jumpa dengan keluarga tak seperti biasa, gelisah selalu. Kemudian wajadtu ma'nan ghariban la adri ma hu, saya ada rasa sesuatu di dalam yang saya tak boleh ungkapkan apa perasaan saya pada malam itu. Fanfaradtu fi makanin anzur ila as-sama' wa ila kawakibiha, malam tu saya keluar daripada rumah dan saya tengok langit dan tengok bintang-bintang yang ada. Wa ma khalaqallahu fiha min ajaib qudratih, dan saya bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Fahamalani dzalika 'ala al-'audati ilaihi marratan ukhra, sehingga menyebabkan saya kembali lagi kepada syekh yang dia datang hadir majlisnya daripada ahli tariqah. Dia datang sekali, balik rumah hatinya tak tenang, bertafakkur, yakni bertadabbur, tengok kepada keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Malam tu tak tenang, macam ingin balik lagi jumpa dengan syekh untuk mengambil balik ilmu yang disampaikan semalam. Patah balik keesokan harinya kepada syekh tersebut, dan ketika beliau datang ke tempat syekh itu, watalaqani bi basyashatin, syekh tadi menyambut saya dengan penuh keceriaan. Ia berdiri menyambut kedatangan saya, hatta dahishtu khajilan,
sehingga saya ini malu dengan sambutan syekh tersebut. Walaupun guru, tapi sambut kepada orang lain dengan penuh penghormatan. Syekh bin Athaillah alim juga waktu itu, disambut karena keilmuannya. Wastasghartu nafsi an akuna ahlan lidzalik. Mula dari itu saya merasa rendah diri untuk disambut seperti itu oleh syekh tersebut. Fakana awwal ma qultu lahu, saat kali kedua itu saya jumpa dengan syekh, saya mengatakan, ya sayyidi ana wallahi uhibbuka. Katanya, wahai tuanku, sesungguhnya saya ini sayang padamu. Kata Ibn Athaillah Sekandari kepada syekh itu, yang awalnya dia pun tak suka, benci, tapi dah kenal, dah duduk, dah dengar, tahu apa yang disampaikan, maka dia pun bertukar. Walihada dikatakan, al-insanu aduwwun lima jahilu. Orang ini akan menjadi musuh kepada sesuatu yang ia tidak mengetahui. Yani akan mengingkari benda yang ia tak tahu. Kalau dah tahu, tak akan mengingkarinya. Kebanyakan akan mentuhma, mendakwa, tak bersetuju dengan perkara yang ia tidak mengetahui. Maka Syekh tadi menjawab, ahabbakallah kama ahbabtani. Semoga Allah mencintai engkau seperti engkau mencintai aku. Kemudian kata Ibn Athaillah Sekandari, dia mengatakan kepada gurunya, "Qal syakautu ilaihi ma ajiduhu min humumin wa ahzan." Saya ini ingin mengadu apa yang berlaku kepada diri saya daripada perasaan sempit di dada. Katanya, Syekh menjawab dengan spontanitas langsung, "Ahwalul abdi arba'atun la khamisa laha." Seorang hamba itu berada dalam keadaan 4 dan tak ada yang 5. Hanya ada 4, tak ada yang 5. Situasi hamba hanya ada pada 4. Tak ada yang kelima. Yang pertama, an-ni'mah, nikmat. Yang kedua, al-baliyah, musibah. Yang ketiga, at-ta'ah, taat. Yang keempat, maksiyah, maksiat. Tak ada yang kelima. Hidup manusia ini tak lepas daripada 4 ini. Amma ta'ah, katanya, fa in kunta fin ni'mah, kalau kamu dalam keadaan nikmat, fa muqtadal haqqi minka asyukr, yang dituntut pada kamu adalah bersyukur. Wa in kunta bil baliyah, kalau kamu sedang berhadapan dengan musibah, fa muqtadal haqqi minka as-sabr, yang dituntut pada kamu sabar. Wa in kunta bit ta'ah fa muqtadal haqqi minka syuhudul minnah, kalau kamu dalam keadaan berbuat ketaatan, yang dituntut kepada kamu syuhudul minnah, menyaksikan taat itu datangnya daripada Allah, taufik dari Allah kepada kamu untuk tidak melihat taat yang kita buat hasil daripada upaya kita dalam berbuat taat. Ketika berbuat taat, syuhudul minnah, menyaksikan ketaatan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Wa in kunta bil ma'siyah fa muqtadal haqqi minka wujudul istighfar. Kalau kamu berada dalam keadaan maksiat, yang dituntut pada kamu istighfar dan bertaubat. Simpel saja dalam hidup ini. Dapat nikmat syukur, dapat musibah sabar, berbuat taat menyaksikan itu taufik dari Allah, berbuat maksiat tuntutannya adalah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, faqumtu min indihi faka'annama kanatul humum wal ahzan thawban naza'tuhu. Saya bangkit daripada tempat guru saya itu, hilang semua apa yang merunsingkan hati dan jiwa saya, umpama pakaian yang saya buka. Khalas, lapang dada mendengar jawaban daripada guru yang ditanya oleh Imam Ibn Athaillah Sekandari. Lalu thumma sa'alana bimuddatin, beberapa waktu kemudian saya berjumpa lagi dengan guru saya itu, kata Ibn Athaillah Sekandari, dan dia bertanya kepada saya, kaifa haluka, bagaimana keadaanmu? Faqultu ufattishu 'ala al-hammi fala ajidhu. Saya jawab kepada dia, saya cuba cari sedih sempit dada, tak jumpa. Yani khalas dah, masih ham. Sama sekali tidak ada perasaan la runsing, wala gelisah, wala gemuruh, walaupun ada musibah, walaupun ada dugaan, walaupun pelbagai macam.
tetapi oleh karena menyikapinya dengan apa yang dituntut di dalam syariah, maka bertukar musibah jadi nikmat. Nikmat menjadi tambahan nikmat, taat menjadi nikmat, maksiat pun menjadi nikmat karena dituntut pada maksiat untuk bertaubat dan beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah hakikat kehidupan manusia dalam hidup, diajarkan untuk tidak berputus asa dalam segala keadaan. Faqala radhiyallahu anhu, diungkapkan keadaan hatinya Ibn Athaillah Sekandari setelah berteman dengan ahli at-tasawuf. Katanya, laili biwajhika musyrikun, malamku denganmu wahai Allah musyrikun, terang. Wa balamuhu fin nasi syari, walaupun malam itu kekal ada pada orang, tapi bagi aku malam itu terang. Wan nasu fi sadafil dhulami wa nahnu fi dhaw'in nahari, walaupun manusia berada dalam kegelapan malam, hakikatnya ia terang bagi aku. Bermakna keadaannya bertukar, muamalahnya dengan Allah Subhanahu wa taala bertukar, tidak ada sedih, tidak ada tekanan, tidak ada perasaan sempit dalam dada, kerana dalam setiap situasi hanya melihat Allah Subhanahu wa taala padanya. Maka kata gurunya mengatakan, ilzam fa wallahi la in lazimta latakunanna muftiyan fil madhhabain. Keadaanmu ini engkau lazimkan diri, istiqamahlah kamu dalam keadaan ini. Kalau engkau lazimkan diri dalam keadaan ini, engkau akan menjadi mufti dalam dua madhab, madhab zahir dan madhab batin. Madhab zahir dalam ilmu syariah, madhab batin dalam ilmu al-haqiqah atau ilmu tasawuf. Dan itulah yang menjadi kelaziman Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Beliau berguru dengan seorang bernama Al-Imam Mursi Abul Abbas Ahmad bin Umar bin Muhammad Al-Ansari, murid Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, murid Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Ini pun cerita panjang lebar tentang para masyayikh, bagaimana berjumpa dengan guru. Kita kalau tengok bagaimana mereka berjumpa dengan para masyayikh, min ajabil ujab, yakni hal yang menakjubkan bagaimana kesan dan pengaruh guru terhadap murid dalam perubahan perjalanan menuju ke akhirat untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Beliau Al-Imam Ibn Athaillah Sekandari meninggal dunia di Kairo pada tahun 709, saya ingat 709 Hijriah. 709 Hijriah. Bertepatan pada 13 Jumadil Akhirah dan dikebumikan di Al-Qarrafah. Al-Qarrafah itu dekat Kairo. Yang pergi ke Kahirah, pergi ke Qarrafah, situ tak jauh, untuk berziarah kepada Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu kepada beliau yang cukup luar biasa. Lebih kurang di sini ada 200 lebih kata-kata hikmah yang disusun oleh Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, yang setiap satu daripada kata hikmah tersebut memerlukan penjelasan yang begitu panjang. Waktu sudah mencemburui kepada kita hari ini, malah hari ini kita hanya mukaddimah sahaja tentang biografi Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari dan bagaimana perubahan yang berlaku kepada beliau daripada orang yang menentang ilmu tasawuf menjadi pejuang dan imam dalam ilmu tasawuf setelah bersahabat dengan ahli at-tasawuf. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majelis kita hari ini dan ikuti sesi yang akan datang dalam pembacaan kitab Al-Hikam Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.